Okay, kalau Liga Kota kertas memang tim JDT pilihan. Tapi dalam 90 minit apa-apa boleh berlaku. InsyaAllah kalau tengok pada player Selangor tahun ni pun macam nampak mantap, boleh rasa 50-50. Rasa game akan habis 90 minit tanpa penalti. Saya daripada kecil lagi, daripada zaman bapak saya lagi, saya dah sokong Selangor. Agak suka sebenarnya, memang suka. Saya harapkan Selangor ni bagi performance yang paling bagus macam lawan Terengganu sebelum ni. Harap Faizal Alim boleh buat comeback lah. Saya bangga sebab daripada zaman bila last kita, saya rasa last sebelum yang final Piala Malaysia, kita dah lama tak pergi final kan. Of course saya rasa bangga lah. 2-0. Satu Alvin Fortas, satu lagi daripada Faizal Alim. InsyaAllah. Lama lah sejak sokong JDT, maknanya sebelum wujudnya JDT lagi, maknanya Johor FA lagi. Tiap-tiap tahun memang, yelah Johor tiap-tiap belum final lah, akan ke final lah, rezeki lah. Maknanya saya takkan terlepas lah untuk ke tu sebab dia punya vibe dia, dia punya vibe suasana, dapat jumpa dengan kawan-kawan apa semua macam tu lah. Menang 2-1 pun okey kot. Maknanya bukan 2-0, 2-1 maknanya ada lawan lah. Maknanya ada fight lah. Selangor kita tahu memang tim yang kuat. Okay, so Johor datang sini cuma ada satu matlamat kita orang nak menang. So my prediction 4-0. Kita bukan saya bukan nak underestimate Selangor. Kita tahu Selangor pun kuat, tapi kita punya rekod, Johor punya rekod yang baik dengan Selangor. Okay, so yang Johor has the extra. Yes, betul. So you betul tahu hari ini is final. So final you tahu Johor akan full dia akan pergi 100%. So our prediction is higher lah. Jadi saya prediction Selangor mungkin maybe akan menang 3-1 untuk malam ni. Untuk kekuatan JDT, kita tahu kekuatan pasukan JDT itu macam mana. Untuk dekat Piala Super pun kita tahu dia macam mana. Harap pasukan Selangor akan ambil kelebihan yang ada untuk buktikan yang mereka boleh menidakkan kemenangan JDT. Okey, jom amat-amat. Luaskan kuasamu Johor. Peace. Okay.